Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan apa khabar? Hari ini Hanif Karita berada di Pro 2 HQ untuk melihat dengan lebih dekat Pro 2 MyV facelift untuk pasaran Malaysia, dan kita serba sedikit tengok apakah perubahan yang ada pada Pro 2 MyV. Okey, yang pertama sekali kita pun boleh tengok daripada kedua-dua varian. Okey, ini merupakan varian 1.5H dan di depan sana merupakan 1.5AV. Okey, apa yang berubah? Kita boleh tengok sendirilah. Rekaan bumper yang dah nampak dia lebih ringkas. Rekaan lampu utama juga dah mendapat bentuk baru, dan di bawah ada lampu DRL. Dia juga datang dengan kemasan grill hitam berkilat. Okey, pada bahagian depan. Di bahagian sisi pula kita pun tengok sama saja dengan apa yang didatangkan pada MyV yang sebelum ni. Rekaan rim pun ada lebih kurang, cuma kita boleh nampak cermin sisi dah datangkan dengan warna hitam berkilat. Okey, dia nak nampak model ni lagi sporty lah. Bahagian belakang, rekaan bumper juga dah jadi menjadi lebih ringkas, dia nak ikut tema dekat bahagian depan, dibawakan sekali bahagian belakang. Jadi ini merupakan perubahan yang datang pada Pro 2 MyV facelift untuk tahun ini. Di sebalik rupa baru ni, MyV sebenarnya membawakan banyak perubahan dari segi spesifikasi. Pertama sekali, walaupun enjin dia masih kekal 1.3 liter dan juga 1.5 liter, sistem transmisi automatik pada MyV terdahulu telah digantikan dengan model bertransmisi DCVT. Dan perubahan ini menjadikan penggunaan bahan api untuk kedua-dua MyV 1.3 liter dan juga 1.5 liter lebih jimat minyak. Untuk model 1.3 liter, ia kini membawakan bacaan 22.2 km untuk setiap liter. Sementara model 1.5 liter pula 21.1 km untuk setiap liter. Alright, dari segi penawaran spesifikasi, ada 5 varian yang ditawarkan oleh Pro 2 untuk model MyV facelift ini. Okay, yang pertama sekali, varian 1.3 liter G, di mana varian ini mendapat ciri-ciri yang saya sebutkan tadi, akan tetapi ia tak ada ciri keselamatan ASA, ASA 3.0. Cuma untuk bagi mereka yang nak MyV yang asas dengan ciri ASA 3.0, ada didatangkan dengan varian 1.3 liter G Plus. Rasanya G Plus. Okey, didatang dengan ciri seperti auto high beam. Kita ada lane departure warning dan juga lane departure prevention, pengelakan daripada keluar lorong. So, daripada versi yang paling asas bermula di bawah 50K ataupun harga dia 47,700K, anda sebenarnya dah boleh mendapat sebuah MyV yang boleh dikatakan cukuplah dengan sistem keselamatan yang ada. Dari model 1.3 liter tadi, kita pergi pula pada model 1.5 liter, di mana di dalam range ni dia bermula dari RM49,900 sehingga RM58,800. Daripada versi X, dia mendapat ciri seperti cermin sisi yang boleh dilipat, ciri pengecaman suara dan juga power mode ataupun butang power yang terdapat pada roda steering itu tadi. Naik kepada versi yang paling tinggi sikit, versi 1.5H, macam yang kita dah tengok tadi. Okey, dia dah mendapat ciri seperti lampu DRL dan tidak ketinggalan bahagian dalam. Okey, bahagian dalam ni dia punya sistem infotainment telah mendapat skrin yang lebih besar, iaitu bersaiz 6.9 inci jika dibandingkan dengan model terdahulu mendapat 6.2 inci. Cuma di bahagian tengah ni dia masih lagi mengekalkan skrin monoton walaupun datang dengan meter analog. Yang paling king of the king, yang kat depan kita ni 1.5 AV, selain daripada ciri-ciri luaran yang kita dapat tadi, dia sebenarnya banyak
perubahan di bahagian dalam. Untuk bahagian dalam ni, kita dah boleh tengok sendirilah rekaan tempat duduk yang nampaknya dah ada aksen-aksen merah. Corong pendingin hawa juga turut mendapatkan aksen yang serupa. Skrin tengah ni, dia sebenarnya telah mendapat paparan TFT berwarna. Rekaan meter juga dah juga dah nampak lagi sporty. Bahagian tengah ni, macam kita cakap tadi, skrin infotainment telah berubah kepada 6.9 inci. Dah jadi lagi besar. Sistem transmisi, macam saya cakap tadi, daripada automatic kepada DCVT. Dan perubahan yang paling besar sebenarnya dekat bahagian steering ni, kita boleh tengok dah kelengkapan yang ada pada steering ni. Kita dah ada ciri-ciri keselamatan seperti adaptive cruise control, kita ada lane keeping assist, lane keeping control, ada butang power lah berada dekat sini ni. Ha, so siapa yang nak Myvi dia lagi power, ha, tekan butang power ni. Dekat bahagian sini ia merupakan kawalan audio dan sebagainya lah, dan juga ciri pengecaman suara yang ada. Kalau anda perasan, roda steering ni sebenarnya merupakan roda steering yang ada pada Pro 2 Activa. Nampak stylo kan? Baik, selain daripada ciri ASA 3.0 yang saya cakap sebentar tadi, dia juga turut mendapat ciri tambahan seperti contoh kita ada adaptive cruise control, lane keep control, sistem pemantauan titik buta dan juga amaran lintasan trafik belakang. Kesemua ciri ini sebenarnya menjadikan Pro 2 Myvi layak digelar sebagai King of the King Jalan Raya Malaysia. Harga jualan untuk Myvi 1.5 AV ini di bawah 60K sahaja, ataupun lebih tepat RM58,800 sahaja. Ha, untuk Myvi yang sebelum ni dah menjadi King, kini dia layak mengekalkan takhta dia sebagai King of the King Jalan Raya Malaysia. Nanti kalau ada test drive ataupun apa, kita akan kongsikan dengan lebih lanjut berkenaan Raja di Jalan Raya Malaysia. Sekian daripada saya. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.